ini bukan harus dikonotasikan sebagai kita bersekongkol dengan mana-mana kegiatan keganasan di peringkat perantau dan juga di sebuah negara lain. Tetapi yang penting bagi kita ialah keprihatinan kerajaan Malaysia terhadap rakyat Malaysia yang ditahan tanpa bicara begitu lama di sebuah negara lain. Director General of Immigration. Hey, how are you? Very good.